Alhamdulillahil qail sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba' faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Sadaqallahul azim. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, saya berpesan dengan diri saya dan berpesan dengan setiap hadirin Jumaah sekalian agar kita benar-benar bertakwa kepada Allah. Perintah Allah dijunjung, larangan Allah dijauhi. Moga-moga hidup kita sentiasa mendapat peliharaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala jua hendaknya. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, pada saat ini berlakunya fenomena kejadian gerhana bulan. Di penempatan ini pada jam 8.20 malam hinggalah 8.25 malam dapatlah juga kelihatan sedikit bulan gerhana. Apabila kelihatan, maka hanya tinggal 40% lagi bulan akan menamatkan gerhananya. 60% sudah terang. Ya, moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa memberi kebaikan kepada hamba-hambanya. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, ayat 16 suratun Nahl, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Artinya, dan alamat-alamat, sebagaimana bintang di langit itu menjadi pedoman kepada umat manusia. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, Asy-Syaikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi wafat pada tahun 606 Hijrah, menulis dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib, menjelaskan yang Allah maksudkan pada ayat 16 suratun Nahli, kalimah wa alamat dan alamat, iaitu tanda-tanda bukti-bukti kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala sediakan kepada umat manusia yang menjalani hidup di muka bumi ini alamat-alamat yang dekat dan alamat-alamat yang jauh. Sebagaimana bintang-bintang di langit merupakan alamat yang jauh untuk manusia jadikan pedoman, maka manusia mengetahui dengan kedudukan bintang-bintang di langit manakah arah tuju mata angin utara, selatan, timur dan barat. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, alamat-alamat yang dekat dengan penempatan kita, yang mana alamat itu akan menjadi mercu tanda. Begitu juga dalam bahasa Inggeris disebut landmark, membawa erti Allah sediakan di muka bumi ini alamat-alamat yang dekat, landmark yang dekat untuk menjadi pedoman kepada manusia. Ya, sebagaimana yang kita sendiri di Johor alami, nampak kelihatan hebatnya Gunung Pulai, maka di situ menunjukkan terdiri daripada 3 daerah, Johor Bahru, Hulai dan Pontian. Nampak kelihatan gah Gunung Lambak, di situlah daerah Keluang. Nampak gah Gunung Panti, itulah dia daerah Kota Tinggi. Nampak gah Gunung Ledang, itulah dia daerah Tangkak. Begitu juga daerah Muar. Itulah yang dimaksudkan dengan alamat-alamat. Begitu juga alamat yang jauh, alamat yang bukan berada di ufuk daratan dan ufuk lautan, tetapi di ufuk langit sana.
sebagaimana bintang-bintang akan menjadi alamat pedoman landmark kepada manusia yang berada di muka bumi ini. Begitu juga alamat membawa erti alamat yang dekat, alamat yang jauh, tanda-tanda yang kecil, tanda-tanda yang besar. Maka pada saat ketika ini dapat kita saksikan kejadian fenomena gerhana bulan. Gerhana bulan merupakan alamat tanda-tanda kecil hari kiamat. Ya, walaupun menjadi tanda-tanda kecil, alamat-alamat kecil tentang hari kiamat, maka apabila Allah serlahkan kepada kita kejadian fenomena gerhana bulan menunjukkan bahawa hari kiamat itu benar, hari kiamat itu benar, maka sebelum tibanya hari kiamat, Allah perlihatkan dulu tanda-tanda kecilnya, iaitu fenomena kejadian gerhana bulan yang akan berulang dan berulang dan berulang. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah menjelaskan hal ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi pada ayat 53 surah Fussilat, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq, ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Artinya, kami, yakni Allah, akan perlihatkan kepada seluruh umat manusia bukti-bukti kekuasaan kami di segenap ufuk daratan yang terdiri daripada ufuk gunung ganang, ufuk bukit bukau, ufuk tanah pamah, begitu juga ufuk lembah, begitu juga ufuk lautan, begitu juga ufuk yang jauh, iaitu ufuk di langit sana. Begitu juga Allah berjanji, kami akan perlihatkan kepada manusia sejagat bukti-bukti kekuasaan kami, tanda-tanda kekuasaan kami pada diri mereka itu sendiri akan menempuhinya. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, ayat 53 surah Fussilat dijelaskan oleh Asy-Syaikh Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, wafat pada tahun 606 Hijrah, dalam kitab tafsirnya Mafatihul Ghaib, berhubung tentang alamat, iaitu tanda-tanda, bukti-bukti kebesaran Allah, kekuasaan Allah. Pada ayat 53 surah Fussilat, Allah Ta'ala datangkan kepada kita dalail al-afaq dan dalail anfus, dalil-dalil yang membuktikan Allah Maha Berkuasa dapat dilihat di segenap ufuk, ufuk darat, ufuk laut, ufuk langit. Begitu juga dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah yang Allah Ta'ala perlihatkan pada diri manusia itu sendiri yang akan mengalaminya. Ianya merupakan suatu peringatan kepada kita. Gerhana bulan yang berlaku malam ini, gerhana bulan merupakan tanda-tanda bukti-bukti kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan tanda-tanda bukti-bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Fenomena gerhana bulan itu adalah merupakan fenomena yang berlaku di ufuk yang jauh, ufuk langit sana. Ia bukan ufuk lautan, bukan ufuk daratan. Gerhana bulan berlaku ufuk yang jauh, ufuk di langit sana. Maka Allah perlihatkan bukti kekuasaannya, ya, gerhana bulan di ufuk langit sana. Maka ingat, setelah Allah perlihatkan bukti kekuasaannya di ufuk langit sana melalui fenomena gerhana bulan, Allah akan perlihatkan pula, ya, bukti kekuasaannya di ufuk yang paling hampir dengan kita, ufuk darat, ufuk laut, mahupun berlaku atas diri kita sendiri. Ya, sampai bila perkara ini Allah Ta'ala akan tonjolkan, Allah Ta'ala akan perlihatkan. Gerhana bulan akan berulang dan berulang. Gerhana matahari akan berulang. Begitu juga, bukan bulan sahaja gerhana, bukan matahari sahaja gerhana. Kerana itu yang berlaku di ufuk langit. Ya,
daratan juga mengalami gerhana, lautan juga mengalami gerhana. Setiap makhluk Allah di langit gerhana, setiap makhluk Allah di ufuk daratan gerhana, setiap makhluk Allah di ufuk lautan gerhana, maupun pada diri kamu sendiri, kata Allah, pada diri mereka itu sendiri akan gerhana. Ya, Al-Syaikh Al-Imam Daud Al-Fatani wafat pada tahun 1263 Hijrah, menulis dalam kitabnya Furu' Masail, gerhana membawa erti ditumpaskan, ditundukkan, dikalahkan. Ya, gerhana bulan, bulan ditundukkan. Gerhana matahari, matahari ditundukkan. Ya, gerhana diri kita sendiri, Allah tundukkan, Allah tumpaskan, Allah kalahkan. Semuanya memberi peringatan kepada kita betapa Allah Maha berkuasa. Sedarlah, bukan suka-suka untuk diperlihatkan gerhana bulan. Dan Allah Subhanahu wa taala perakukan lagi pada ayat 53 surah Fussilat, hatta yatabayyana lahum annahul haq, hinggalah jelas dan nyata kepada manusia itu bahawa janji-janji Allah itu benar. Apa janji Allah? Hari kiamat akan tiba masanya semua Allah gerhanakan. Ya, semua makhluk Allah di ufuk langit gerhana, bulan gerhana, matahari gerhana, al-kawakib planet gerhana, bintang-bintang buruj gerhana. Bukan itu sahaja, di muka bumi semuanya gerhana. Maka itulah dia hari kiamat, sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala perakukan pada ayat ke-7, ke-8, ke-9 surah Al-Qiyamah. Fa iza barikal basar wa khasafal qamar wa jumi'asy syamsu wal qamar. Maka apabila penglihatan mata manusia terbeliak, ketakutan, kengerian, kerana sudah sampai masanya Allah Subhanahu wa taala tunaikan janji-janjinya. Setelah berulang-ulang berlakunya gerhana bulan, berulang-ulang berlakunya gerhana matahari, maka akan sampailah kepada penghujungnya segala-galanya digerhanakan. Ya, fa iza barikal basar, maka apabila penglihatan mata manusia terbeliak ketakutan, wa khasafal qamar, bulan terus gerhana, wa jumi'asy syamsu wal qamar, dihimpunkan matahari dan bulan, matahari juga gerhana, semuanya gerhana, hancur segalanya. Inilah dia janji-janji Allah dalam Al-Quran. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, maka apa yang kita perlihatkan malam ini merupakan raptai, ya, rehearsal kepada hari kiamat. Apa yang kita lihat pada malam ini sebagai tanda-tanda kecil hari kiamat. Selepas ini akan berulang lagi kejadian gerhana bulan. Ya, gerhana bulan ada maksud, ya, tujuannya agar kita menginsafi, agar kita menyedari betapa benarnya janji-janji Allah itu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wasamiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibi. Alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina astafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, khutbah kedua gerhana bulan untuk menyempurnakan khutbah yang pertama. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Imam Muslim dari Abu Musa radhiyallahu an, inna syamsa wal qamara
ayatani min ayatillah la yakhtifani li mauti ahadin wala li hayati walakinna Allah yuhawwifullahu bihima ibadah fa iza ra'aitum zalika fasallu wastaghfaru wad'ullah watasaddaqu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya bahawasanya matahari dan bulan itu kedua-duanya membuktikan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala jua. Tidak berlaku kejadian gerhana matahari, juga tidak berlaku kejadian gerhana bulan disebabkan matinya seseorang yang kamu kasihi atau disebabkan lahirnya seseorang yang kamu harap-harapkan kelahirannya. Tidak ada kena-mengena dengan kelahiran dan kematian. Akan tetapi berlakunya gerhana bulan dan gerhana matahari itu ialah Allah menakutkan, memberi amaran, memberi peringatan, menakutkan akan hamba-hambanya betapa hari kiamat itu benar dan akan tiba masanya. Maka apabila kamu melihat kejadian gerhana matahari, gerhana bulan, hendaklah kamu menunaikan solat sunat gerhana dan beristighfarlah kamu kepada Allah, minta ampun kepada Allah, dan hendaklah kamu berdoa kepada Allah dan bersedekahlah. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, kejadian gerhana bulan malam ini adalah ulangan daripada gerhana bulan pada 15 hari bulan Zulqa'dah 1440 Hijrah bersamaan 17 Julai 2019. Maka berulang pada malam ini, iaitu 26 Mei 2021 bersamaan 15 hari bulan Syawal 1442 Hijrah, dan akan berulang lagi gerhana bulan ini. Jelas berulang-ulang kali Allah buktikan kekuasaannya, berulang-ulang kali Allah memberi amaran, berulang-ulang kali Allah Subhanahu wa taala memberi peringatan supaya hamba-hambanya sentiasa sedar dan insaf dalam menjalani hidup di muka bumi ini, bahawa kehidupan di muka bumi ini adalah kehidupan yang sementara. Sidang ahli jamaah yang dirahmati Allah, moga-moga gerhana bulan pada malam ini memberi keinsafan kepada kita, mengambil iktibar apa yang Allah Subhanahu wa taala pertontonkan kepada kita. Selepas ini kita berdoa dan beristighfar kepada Allah, moga-moga gerhana yang telah selesai nanti maka tidak memberi apa-apa kesan-kesan sampingan kepada tumbuh-tumbuhan di alam tumbuhan, begitu juga kehidupan di alam daratan, alam lautan. Begitu juga moga-moga selepas gerhana ini cuaca semakin baik, musim berjalan seperti biasa, wabak penyakit semakin berkurangan. Itulah yang diharap-harapkan. Sejarah membuktikan, ya, sebagaimana yang ditulis oleh Asy-Syaikh Muhammad Mukhtar Al-Misri dalam kitabnya At-Taufiqat Al-Ilhamiyah, wafat pada tahun 1211 Hijrah, menjelaskan kepada kita, ya, pernah berlaku di zaman tabi'in. Gerhana bulan berlaku pada saat detik kemuncaknya wabak penyakit. Pun begitu, selepas 2 tahun, ya, wabak penyakit semakin beransur-ansur reda dan mengorbankan hampir 60,000 nyawa umat Islam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala pelihara kita. Ya, sejarah akan berulang dan berulang dan berulang. Ianya memberi peringatan dan kesedaran kepada kita. Marilah kita berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati hidup kita. Allahumma ansuril Islam wal muslimin
Allahumma ansuril Islam wal muslimin, Allahumma ansuril Islam wal muslimin, Allahumma ansuril Islam wal muslimin fi Palestin. Allahumma ardud ilainal masjidil aqsa. Ya Allah, kembalikanlah balik kepada kami al-masjidil aqsa wa biladal muslimin, dan kembalikanlah kepada kami penempatan-penempatan kediaman-kediaman negeri-negeri umat Islam, min yadil ghasibin wal zalimin minal Israel, daripada tangan perampas dan penzalim, iaitu Yahudi Israel. Allahumma ghfiril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wana wa da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.